dialog siswa kali ini terbang jauh ke Sabah, negeri di bawah bayu. Memperkenalkan timbalan Ketua Menteri 3 dan Menteri Kerja Raya Sabah yang berhormat Dato' Insinyur Syahilmi Yahya dan Pengerusi Lembaga Pembangunan Perumahan dan Bandar Sabah yang berhormat Dato' Mas Yong Banah. Yang berhormat Dato' Insinyur Syahilmi Yahya merupakan anak jati Putatan yang mendapat pendidikan di University of Bristol, United Kingdom dalam bidang kejuruteraan awam dan pentadbiran perniagaan di UiTM. Manakala yang berhormat Dato' Mas Yong Banah merupakan calon bebas yang berjaya menawan Dun Quamut setelah keluar dari Parti Warisan Sabah dengan majoriti 978 dalam pertembungan lima penjuru. Saksikan perkongsian ilmu juga pandangan daripada dua figura hebat kelahiran Sabah ini dalam Dialog Siswa.